Selamat malam salam sejahtera. Baru-baru ini saya buat satu konten tentang ventilator yang telah rusak dibekalkan kepada KKM Kementerian Kesihatan Malaysia. 93 tak boleh guna, tak pakai dan kerugian 13 juta. Bukan itu yang paling menarik rupa-rupanya, tapi yang lebih menarik ialah pendedahan daripada laporan Ketua Audit Negara menyebut bahawa dengarkan baik-baik ini, bahawa hanya 15 unit yang diserahkan kepada pengilang untuk diganti rugi manakala bakinya tidak dapat dipulangkan susulan tiada dokumen perolehan sebelum saya teruskan ulasan yang lebih panjang lebar di bawah ini kamu fahami dulu fahami dulu permulaan ini menurut Dr. Muhammad Akmal lebih memuskilkan apabila daripada 108 Baki 108 yang tidak boleh diguna, hanya 15 unit yang diserahkan kepada pengilang untuk ganti rugi. Manakala bakinya tidak dapat dipulangkan susulan, tiada dokumen perolehan. Kamu fahamkah apa itu dokumen perolehan? Tak faham? Kalau tak faham, harap Anda faham. Dokumen perolehan itu ialah seakan-akan tiada riset. Tidak <tuh> ada riset. Kamu pernah beli barangkah? Contoh kamu beli kipas. Kalau kamu beli kipas dia rosak, kamu ada warantikan kan? Tapi dia dia kata hanya boleh dikembalikan dengan resit. Baru boleh dituntut warantinya dapat ganti rugi atau dapat barang baru. Tapi apa yang berlaku menurut pendedahan Dr. Muhammad Akmal ini yaitu Exco Melaka, beliau kata hanya 15 unit yang diserahkan kembali kepada pengilang untuk dapat ganti rugi. Manakala bakinya itu sebanyak 93 yang lain Tidak dapat dipulangkan susulan tiada dokumen perolehan Baki 93 unit lagi itu tidak dapat dipulangkan sebab Tiada dokumen perolehan daripada Kementerian Kesehatan kepada syarikat pembekal Yang pelik bin ajaib kata doktor ini ialah Kerana kalau kita beli telur di pasar raya pun kita akan dapat resit. Ini bukan pula barangan yang bernilai jutaan ringgit, keperluan kesehatan lagi itu, Kementerian Kesehatan di hospital. Tapi menurut dokter ini, kita beli telur pun di pasar raya dan saya bagi contoh tadi, beli kipas pun di pasar raya kalau rusak kita perlu resit. Kalau kita beli barang apapun, beli telur pun ada resit. dan sebagainya untuk bukti pembelian. Tetapi ini beli ventilator berjuta-ringgit nilainya tiada dokumen perolehan langsung. Soalnya dalam kenyataan di sini hari ini, mengulas lanjut ujarnya, kerajaan perlu bertindak segera dan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana individu yang terlibat. Kabinet pada tahun 2000 pada 25 Mac 2020 lalu bersetuju untuk memberikan pengecualian kepada Kementerian Kesehatan terhadap tata cara perolehan darurat untuk membeli 500 unit ventilator dan duit pendahuluan sudah dibayar RM30 juta kepada pembekal. Tetapi syarikat hanya berjaya untuk bekalkan 136 unit sahaja. Jadi saya mohon pihak kerajaan untuk melihat mengenai ketirisan yang mengakibatkan RM13 juta wang rakyat dibazirkan begitu saja kata doktor ini tambahnya sekiranya mana-mana individu dapat didapati terlibat tindakan keras perlu dilakukan tanpa mengira latar belakang parti politik kami selalu laporan Ketua Audit Negara 2021 siri 2 mendedahkan hanya 28 daripada 136 ventilator yang diperoleh parmaniaga logistik untuk Kementerian Kesihatan dari 2020 hingga 2022 boleh digunakan. Kerajaan dilaporkan tidak boleh menuntut RM13 juta yang dibelanjakan terhadap peralatan rosak itu kerana tiada perjanjian ditandatangani dengan permadega kerana perolehan dilakukan di bawah tata cara perolehan darurat yang menjadi persoalan kita adakah dalam tata cara perolehan darurat tidak perlu dokumen perjanjian jual beli dan yang menjadi hairannya kita apabila Exko Melaka Tengah ini mengatakan eh, Dr. Muhammad Akmal ini mengatakan pelik bin ajaib kerana kalau kita beli telur pun di pasaraya kita dapat riset dan sebagainya untuk bukti pembelian tetapi ini beli ventilator berjuta ringgit nilainya tiada dokumen perolehan langsung betul-betul pelik dan ajaib semua ini mengakibatkan beliau menggesa Exco Melaka ini menggesa supaya SPRM menyiasat isu perolehan ventilator yang rosak itu dengan mengatakan beli telur pun ada risik. Apa pendapat kamu semua? Kamu pernah beli barang? Pernah beli handphone? Pernah kan? Kamu selalu tanya ada jaminan, ada ada kawaranti dan selalunya apabila kita sudah beli barang itu, Pekedai atau pembekal akan cakap masih boleh dapat waranti, masih dapat jaminan dengan syarat ada riset. Ha, ada risit. Tapi yang mengejutkan kita, Kerajaan Negeri Melaka menggesa Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menubuhkan jawatan kuasa khas bagi menyiasat laporan audit negara berhubung ketirisan pembelian ventilator oleh Kementerian Kesihatan yang telah diluluskan pada tahun 2020 lalu. Exko Kesihatan dan Anti Dadah Negeri Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata, ini kerana daripada 136 unit ventilator yang dibeli, hanya 25 sahaja yang selamat digunakan. Menurut Dr. Muhammad Akmal, lebih kemuskilan lagi ialah apabila daripada baki 108 yang tidak boleh diguna itu, hanya 15 unit yang diserahkan kembali kepada pengilang untuk ganti rugi manakala bakinya tidak dapat dipulangkan susulan tiada dokumen perolehan baki 93 unit lagi itu tidak dapat dipulangkan sebab tiada dokumen perolehan daripada Kementerian Kesihatan kepada syarikat pembekal pelik dan ajaib bukan memang pelik dan ajaib kerana kalau kita beli telur di pasaraya pun kita dapat resit dan sebagainya untuk bukti pembelian. Tetapi ini beli ventilator berjuta-ringgit nilainya tiada dokumen perolehan langsung. Ini benar-benar merugikan Malaysia. Mengulas lanjut ujarnya, kerajaan perlu bertindak segera dan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana individu yang terlibat. Kabinet pada 25 Mac 2020 lalu bersetuju untuk memberikan pengecualian kepada Kementerian Kesihatan terhadap tata cara perolehan darurat untuk membeli 500 unit ventilator dan duit pendahuluan sudah dibayar sebanyak RM30 juta kepada pembekal. Tetapi syarikat hanya berjaya membekalkan 136 unit sahaja. Jadi saya mohon pihak kerajaan untuk melihat mengenai ketirisan yang mengakibatkan RM13 juta wang rakyat dibazirkan begitu sahaja katanya. Tambahnya sekiranya mana-mana individu didapati terlibat, tindakan keras perlu dilakukan tanpa mengira latar belakang parti politik. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi, bye-bye.